Kalau ini saya berada di Skyward. Ha, Skyward Game Park. Yo. Genting Island. Hai guys, sekarang ni saya dah check in. Cantik betul pemandangan di sini. Tapi kali ni saya akan pergi ke kolam. Nah, jom. Adik. Tak saya bergegar. Dek lah. Dek. Papa yang pergi ni. Dek, tengok. Dia terjalan tu. Naik ke bekah? Sana ke? Sana? Sana. Why kena jalan sini? Ui. Yang gila yang orang-orang boleh. Fish. Sekarang ni saya berada di Skyward. Ha, Skyward Game Park. So kita nak naik apa semua, jom kita naik.
Wow, cantiknya macam dekat syurga. Alamak. Bro. Okay, bro. Yeah.
Sila. Tengok video. Kak, nak makan apa? What do you eat? Complex. Complex. Ini makan apa? Hey brother, what do you eat, brother? Me, omelette, telur, rabbit, ayam. Yeah. Kak,